dunia semakin tenat, masalah sosial semakin menular, manakala golongan ulama semakin berkurangan. Tanpa golongan ulama, siapakah yang akan membimbing dunia menuju syurga Allah? Ketahuilah bahawa usaha melahirkan generasi ulama sedang dijalankan oleh Ruwat Jawi, sebuah hak pendidikan percuma yang melahirkan generasi ulama dan berpusat di Kaherah, Mesir. Namun Ruwat Jawi memerlukan bantuan anda. Bantulah Ruwat Jawi dalam proses pembelian bangunan baru di Kaherah, Mesir. Bangunan ini akan merangkumi dewan-dewan kuliah, kelas-kelas pengajian, maktabah dan pejabat pentadbiran yang akan melicinkan lagi proses melahirkan ribuan ulama supaya dunia yang tenat dapat dipulihkan. Anda boleh berinfak dan menyalurkan sumbangan menerusi package set, di mana setiap package set merangkum keperluan lengkap bagi sebuah bangunan termasuk lot tanah, bangunan dan set kelengkapan serta pengurusan. Hanya RM200 sumbangan bagi satu package set. Berinfaklah ke dana pembelian bangunan Ruwat Jawi dan anda akan menjadi sebahagian daripada proses pembelajaran dan amalan yang tidak akan putus sehingga akhirat kelak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'alima wa ta'alim wa tadhakura wa tadhkir wa naf'a wa intifa' wa lifadah wa listifadah wa al-hadha ala tamasuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtiwa'u jihillahi wa maradatihi wa kurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amma ba'. InsyaAllah kita akan sambung mudhakarah kita dan pengajian kita di dalam ilmu Tauhid melalui kitab yang mulia syarahan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi di dalam kitabnya Tijan Ad-Darari ke atas matan Risalatul Tauhid karangan Al-Imam Al-Bajuri rahimahumullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim wa ulumi masyaikhina fid daraini amin. Baik, kita baru selesai perbahasan berkenaan dengan sifat salbiyah. Daripada 20 sifat sebelum ni kita dah bincangkan, daripada 20 sifat dibahagikan kepada 4 bahagian. Yang pertama dipanggil sebagai sifat nafsiyah, iaitu sifatul wujud. Kemudian datang yang seterusnya 5 daripada 20 dipanggil sebagai sifatun salbiyah, iaitu sifat-sifat. Kalau sifat nafsiyah, kenapa dipanggil sebagai nafsiyah? Kerana sifat itu tidak menunjukkan apa-apa makna yang makna tambahan. Tidak menunjukkan apa-apa makna tambahan. Hatta kalau kita tengok dari segi apa nama yang didatangkan oleh Syekh didatangkan oleh Syekh Muhammad Nawawi Bantani, disebutkan apa? Sifatun subutiyatun yadullu alwasfu biha ala nafsi zat duna ma'nan zaid.
Sebab itu dipanggil sebagai sifatun nafsiyah. Kemudian lima yang seterusnya, sifatul qidam, sifatul baqa, kemudian mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsihi, dan juga wahdaniyah. Lima ini dipanggil sebagai sifatun salbiyah. Kenapa? Kerana kesemuanya dalalahnya menunjukkan kepada nafi ataupun kepada salbi. Kalau kita tengok qidam maknanya salbul awwaliyah ataupun adamul awwaliyah, nafyul awwaliyah. Kemudian sifatul baqa salbu al-akhiriyah ataupun adamul akhiriyah, nafyul akhiriyah. Kemudian mukhalafatuhu lil hawadis, nafyul mumathalah ataupun salbul mumathalah, adamul mumathalah lil makhluqat. Kemudian al-qiyam bin nafsi, kita bincang sebelum ini ditafsirkan dengan dua tafsiran. Al-qiyam bin nafsi yang pertama bimakna salbul mahal ataupun adamul mahal, maknanya tidak berhajat kepada mahal dengan makna zat, bukan dengan makna makan ataupun tempat. Kemudian yang kedua salbul al-takhsis atau al-mukhassis, nafyul mukhassis, menafikan yang Allah Subhanahu wa taala berhajat kepada mukhassis untuk mentakhsiskan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu daripada sifat al-qiyam bin nafsi. Kemudian yang terakhir sekali, yang kelima, adalah sifatul wahdaniyah, iaitu salbut ta'antud ataupun nafyul ta'antud ataupun nafyul kasrah, kerana lawan bagi wahdah adalah kasrah. Lawan bagi wahdah adalah kasrah. Yang dimasukkan dengan kasrah di situ at-ta'addud. Dan ta'addud ataupun kasrah berlaku pada tiga bahagian. Yang pertama daripada zat, kemudian daripada sifat, dan yang ketiga daripada af'al. Setiap satu dipecahkan kepada dua, kepada kam muttasil dan juga kam munfasil. Kam muttasil maqadir ataupun miqdar, ataupun kita kata di antara setiap juzuknya itu ada hududun mushtarak, ada had yang bersambung. Dan yang kedua adalah kam munfasil, iaitu al-a'dad ataupun adad, nombor, maknanya terpisah antara satu dengan yang lain, di antara ajzanya tiada hudud mushtarak. Dan semua itu kita dah bincangkan dalam perbahasan wahdaniyah pada semalam. Kemudian kita bincangkan istidlal yang digunapakai oleh mutakallimin untuk mengisbatkan sifat al-wahdaniyah bagi Allah Subhanahu wa taala mengikut tafsiran yang dibentangkan setiap satu daripadanya. Dan kita bincang sedikit daripada perbahasan wahdaniyatu fil af'al, perbahasan berkenaan dengan af'alul ibad, iaitu khulasah kepada perbahasan ini, af'alullah taala, fi'il ataupun perbuatan Allah Subhanahu wa taala semua ala jihati al-ijad wal ikhtira', dari segi ijad, ikhtira', bermakna ta'thir, bermakna memberi kesan ataupun mengadakan dan mentiadakan, yang tafsilannya nanti kita bincang dalam sifatul qudrah, iradah dan juga ilmu. Kemudian adapun perbuatan al-af'al apabila dinisbahkan kepada makhluk ataupun kepada manusia, semua itu min jihatil kasbi, min haisu al-kasbu, dari segi al-kasbu sahaja, tidak memberi kesan. Apa makna al-kasbu? Muqaranatu qudratil hadisah bi iradatillahi ta'ala. Kalau ada muwafaqah ataupun kalau ada kita panggil mutabaqah di antara kudrah hadisah, iaitu kudrah makhluk, kudrah manusia, dengan apa yang Allah kehendaki daripada perkara-perkara mungkinat, maka itu yang dipanggil sebagai al-kasbu. Adapun makhluk tidak memberi kesan kepada perbuatannya sendiri, dengan dalil yang qat'i, dalil yang kuat, Allah menyebutkan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dan ma ta'malun, ma di situ adalah ma masdariyah, maka takdirnya adalah wallahu khalaqakum wa amalakum. Maka semua perkara daripada makhluk-makhluk ataupun daripada perbuatan-perbuatan mereka, semuanya adalah daripada af'alullahi ta'ala. Tetapi kenapa diisbatkan al-kasbu? Untuk tashih syara' ataupun liyusahihu syara', untuk mentashihkan, untuk membenarkan syarak ataupun ahkam yang diturunkan kepada makhluk ataupun kepada manusia khususnya.
Maka kerana itu diisbatkan al-kasbu. Kemudian kalau ditanya, apa faedah daripada al-kasbu, kalaulah semua takthir daripada Allah Ta'ala, maka kita katakan kerana makhluk tidak tahu apa yang akan terjadi selepasnya ataupun apa yang bakal terjadi. Semua itu daripada ataupun semua itu ada di dalam ilmu Allah Ta'ala. Maka kita tidak hukumkan pada apa yang kita tidak tahu. Apa yang telah terjadi barulah kita hukumkan. Maka di sini sabit bahawasanya semua perkara di dalam pengetahuan ataupun di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, akan tetapi dari segi makhluk, kita sebagai manusia tidak tahu apa yang akan terjadi selepasnya, maka perlu kepada usaha secara zahirnya ataupun kepada perbuatan-perbuatan berbentuk ikhtiariyah. Akan tetapi ikhtiar kita sendiri itu pun telah ditentukan dan telah berada di dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka ta'amuk macam kita sebutkan sebelum ini pada perbahasan ini akan membawa kepada syubhat yang banyak. Khulasah ataupun yang selamat, yang terbaik adalah kita terima apa yang Allah telah takdirkan kepada kita daripada perkara-perkara yang akan terjadi ataupun yang telah terjadi daripada perkara-perkara yang lepas. Maka redha dan juga terima apa yang Allah takdirkan kepada kita dan teruskan, disebut dengan istiqamah ke atas apa yang Allah telah takdirkan kepada kita. Maka selesai semua perbahasan sifatun salbiyah. Dan lima ini tambih lagi sekali yang disebut kerana syubhat terlalu banyak, kerana sebahagian daripada mereka yang tidak menerima pembahagian ini mengatakan bahawasanya adakah lima sahaja sifat yang ternafi daripada Allah Ta'ala. Kita kata semua bentuk kekurangan, an-naqais, semua itu ternafi pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cumanya lima yang diletakkan, yang dirumuskan oleh para ulama adalah dipanggil sebagai ummahat ataupun usul. Maka bila kita kata usul, maka dia adalah amrun kulli yang dari jutah tahu juz'iyat, di bawahnya ada juz'iyat-juz'iyat. Maka semua bentuk kekurangan, contohnya Allah Ta'ala ada anak, Allah Ta'ala ada isteri, Allah Ta'ala ada mengambil tempat dan sebagainya, semua itu adalah masuk daripada salah satu lima sifat salbiyah. Kerana itu disebut lima ini sebagai ummahatul muhimmat ataupun usul bagi sifatun salbiyah. Adapun perkara-perkara kekurangan bagi Allah Ta'ala yang tidak layak bagi Allah Ta'ala itu semuanya ternafi dan tidak ada nihayah, tidak ada pengakhiran. Apa sahaja bentuk kekurangan, maka ternafi dan tersuci Allah Ta'ala daripadanya. Kerana itu dipanggil juga bab ini, iaitu sifatun salbiyah, sebagai babut tanzihat. Kerana mensucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada bersifat dengan sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, itu dua pembahagian secara umum, sifat nafsiyah, sifat salbiyah. Yang ketiga, yang selepas ini kita akan bincangkan adalah sifatul ma'ani. Dan yang keempat nanti, lazim bagi sifat ma'ani, iaitu sifatul ma'nawiyah. Maka sifat ma'ani ada tujuh dan sifat ma'nawiyah juga ada tujuh. Kerana sifat ma'nawiyah adalah lazim bagi sifat ma'ani. Baik. Sifat ma'ani juga dipanggil sebagai sifatun zatiyah. Sifatul zatiyah. Dipanggil sebagai sifat zatiyah. Kenapa dipanggil sebagai sifat zatiyah? Kerana la tanfakku anizzat. Li'annaha, iaitu li'anna sifati al-dhatiyyati la tanfakku an al-dhat. Tidak terpisah dan tidak boleh terpisah daripada zat. Sentiasa melazimi zat. Kerana itu dipanggil sebagai sifatun zatiyah. Juga dipanggil sebagai sifatul wujudiyah. Dipanggil sebagai sifat al-wujudiyah. Kenapa dipanggil sebagai sifat wujudiyah? Li'annaha mutahakkiqatun bi'tibari nafsiha. Kerana dia tetap dan dia itu mutahakkik, tahakkuk. Wujudnya itu ada tanpa berhajat kepada yang lain. Maknanya
sifat-sifat ma'ani ini mutahakkikatun bi'tibari nafsiha walaisat muftaqiran ila ghairiha, tidak berhajat kepada yang lain, kerana itu dipanggil sebagai sifatul wujudiyah. Maka Asy'ariyah ataupun ahlu sunnah mengisbatkan sifat al-ma'ani, berbeza dengan Mu'tazilah yang menafikan sifat ma'ani tanpa mengisbatkan lawan bagi sifat ma'ani. Dia hanya menafikan, golongan Mu'tazilah hanya menafikan sifat ma'ani tanpa menafikan tanpa mengisbatkan lawan bagi sifat ma'ani. Jadi bila kita sebut golongan Mu'tazilah menafikan sifat ma'ani, bukanlah bererti dia mengisbatkan lawan bagi sifat ma'ani. Contohnya kudrah lawannya al-ajzu. Bukanlah bererti dia menafikan kudrah, maknanya dia mengisbatkan al-ajzu. Tidak. Golongan Mu'tazilah hanya tidak menerima diisbatkan sifat ma'ani kerana dia adalah sifat wujudiyah. Maka dia wujud, mutahakkikatun fil wujud. Kalaulah dia wujud, maka akan berlaku ta'adud qudama. Itu pendapat Mu'tazilah. Dia kata kalaulah adanya ataupun kalaulah diisbatkan sifat ma'ani ini, maka akan berlaku berbilang-bilang perkara yang qadim selain daripada zat Allah Ta'ala. Maka kita sebutkan akan berlaku berbilang-bilang kalaulah ia adalah zat, tetapi ini adalah sifat. Dan boleh jadi satu zat bersifat dengan sifat yang banyak. Jadi ta'adud qudama hanya berlaku jika kita isbatkan zat selain daripada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, seperti golongan Nasara. Golongan Nasara mengisbatkan uqnumus thalathah ataupun tiga yang dipanggil sebagai uqnum, dipanggil sebagai uqnum ini tiga-tiga adalah zat. Dan diisbatkan juga tiga-tiga adalah sifat. Kerana itu akidah yang dibawa oleh golongan Nasara mengisbatkan tathlith atau mengisbatkan ta'adud. Berbeza dengan apa yang diisbatkan oleh Ahlu Sunnah Wal Jamaah yang mengatakan bahawasanya sifat-sifat ma'ani ini sifat wujudiyah, akan tetapi tidak melazimi ta'adud qudama. Kenapa? Kerana ta'adud qudama akan berlaku jika ada zat selain daripada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan tetapi Ahlu Sunnah Wal Jamaah pada sifat al-wujud sendiri, kita telah isbatkan yang wajibul wujud hanyalah zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sifat-sifatnya sahaja. Ataupun yang dari segi zat, hanya zat Allah Ta'ala sahaja yang qadim. Selain daripada itu, selain daripada zat Allah Ta'ala, semuanya adalah hadis masbukun bila adam. Adapun wujud Allah Ta'ala, wujudnya wujud yang wajib, la yutasawwaru fil aqli adamuhu, tidak tergambar pada akal akan ketiadaannya. Baik, bila disebut sifat ma'ani, ma'ani adalah jamak kepada makna. Jamak kepada makna. Apa yang dimaksudkan dengan makna dari segi lughah? Dari segi lughah, makna adalah maqabalaz zat, apa yang membetuli zat, maknanya lawan bagi zat. Lawan bagi zat adalah makna. Lawan bagi zat adalah makna. Jadi maqabalaz zat ai sifat ataupun makna adalah malaisat bizzat, apa yang selain daripada zat, itu dipanggil sebagai makna. Itu dari segi lughah. Dari segi istilah mutakallimin, yang dimaksudkan dengan sifat ma'ani adalah kullu sifatin qa'imatin bimausufin. Kullu sifatin qa'imatin bimausufin za'idatin mujibatin lahu hukman. Kullu sifatin qa'imatin bimausufin. Setiap sifat qa'imah bimausuf, yang berdiri pada mausuf, kerana sifat berdiri pada zat dan mausuf itu adalah zat. Za'idatin, dan dia adalah za'idah ala zat, bukannya zat tu sendiri. Mujibatin lahu hukman, yang wajib padanya hukum. Wajib di sini dengan makna apa? Contohnya kita kata, kalaulah ini tanpa melihat qadim ataupun hadis. Maksudnya ini secara mutlak. Ta'rif sifat ma'ani secara mutlak tanpa melihat ianya qadim ataupun hadis. Cumanya nanti bila kita masuk dalam sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, barulah kita ta'yin yang kita bincang adalah sifat ma'ani yang qadim, bukannya yang hadis. Baik. Tanpa melihat qadim dan hadis, kalaulah seseorang itu ada ilmu. Kalaulah seseorang itu ada ilmu, melazimi dia alim. Betul?
ataupun kita kata wajib padanya itu bersifat dengan sifat alim, ayyakuna aliman. Kalaulah kita sifatkan seseorang itu dengan ilmu, maka melazimi padanya itu ayyakuna aliman. Kalaulah kita isbat, nisbahkan seseorang itu ada kudrah, maka melazimi ayyakuna qadiran. Dan seterusnya. Itu yang dimaksudkan dengan mujibatin lahu hukman. Maknanya bila kita isbatkan sifat ma'ani, akan melazimi hukum padanya. Apa dia hukumnya? Hukum adalah sifat-sifat maknawiyah nanti yang dibincang di dalam perbahasan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tanpa melihat kepada qadim dan hadis, kalaulah seseorang itu ada ilmu, melazimi ayyakuna aliman. Kalaulah seseorang itu ada iradah, melazimi ayyakuna muridan. Kalaulah seseorang itu ada kudrah, melazimi ayyakuna qadiran dan seterusnya. Itu yang dipanggil sebagai sifat ma'ani ini melazimi padanya itu ataupun mewajibkan padanya itu hukum. Apa hukum tu? Sifat maknawiyah. Jadi bila disebut kullu sifatin qa'imatin, bila disebut qa'imatin, maka terkeluarlah sifat salbiyah. Adakah sifat salbiyah qa'imah bizzat? Tak. Sifat salbiyah madluluha nafyun, ataupun dalalahnya adalah nafi, manfi, bukannya qa'imah fizzat, tapi manfi. Jadi bila disebut sifatun, kullu sifatin qa'imatin kharajat bihi as-salbiyah bimausufin qa'imatin bimausuf, kerana sifat salbiyah laisa qa'imat bil mausuf, kerana semua dalalahnya manfi. Dan sesuatu itu kita kata tak berdiri padanya sifat yang ternafi. Maka bila disebut kullu sifatin qa'imatin bimausufin kharajat bihi as-salbiyah, kerana salbiyah la yakum ataupun la takum bizzat, kerana dalalatuha kulluha salbiyah ataupun kulluha nafyun. Kemudian bila disebut zaidatin, maka terkeluarlah sifat nafsiyah. Kenapa terkeluar sifat nafsiyah? Kerana sifat nafsiyah la yadullu ala makna zaidin ala zat. Sifat nafsiyah macam kita sebutkan tadi pada takrif, disebutkan apa? Sifatun subutiyatun yadullul wasfu biha ala nafsi zat duna maknan zaid, tanpa ada makna tambahan. Sifat wujud semata-mata menunjukkan kepada zat tanpa ada makna tambahan. Maka bila disebut sifat ma'ani adalah sifat yang zaidah, maka terkeluarlah sifat nafsiyah. Mujibatin lahu hukman, wajib baginya itu atau melazimi padanya itu akan sesuatu hukum. Maka terkeluarlah sifat maknawiyah. Kenapa? Kerana maknawiyah itu adalah nafsul hukmi. Maknawiyah itu sendiri adalah hukum. Bila kita isbatkan seseorang itu ada ilmu, maka melazimi dia alim. Maka alim itulah hukum. Tapi bila kita kata mujibatin lahu hukman, terkeluarlah sifat maknawiyah. Kenapa? Lianna maknawiyah nafsul hukmi. Kerana maknawiyah tu sendiri adalah hukum, bukan yang melazimi hukum. Yang melazimi hukum adalah sifat ma'ani. Dapat? Jadi itu takrif bagi sifatul ma'ani tanpa melihat kepada qadim ataupun hadis. Kullu sifatin qa'imatin bimausufin zaidatin mujibatin lahu hukman. Baik. Kemudian, tapi ada beza tak? Ada beza antara sifat kalau kita nisbahkan kepada yang qadim, sifat ma'ani kalau kita nisbahkan kepada yang qadim, ada beza dengan sifat yang kita nisbahkan, sifat ma'ani yang kita nisbahkan kepada sesuatu yang hadis. Apa dia? Sifat-sifat ma'ani ataupun sifat yang qadim adalah qadim. Maknanya la yasbiku al-adam, tidak didahului oleh tiada, bukannya hadis. Kemudian tidak boleh dinamakan sebagai arad. Jadi sifat Allah Ta'ala tidak dipanggil sebagai arad, walaupun dari segi mafhum ataupun gambarannya sama, kerana kedua-duanya berhajat kepada zat, qa'imah bidzat. Akan tetapi sifat-sifat yang qadim, sifat-sifat Allah yang qadim tidak dinamakan sebagai arad. Kenapa? Kerana zahir makna arad adalah ma la yabqa ataupun fana.
Bila kita kata arad, perkara yang tidak kekal. Kerana itu dalam Al-Quran, semua ayat yang datang bila dinisbahkan kepada dunia akan digandingkan dengan arad. Aradad dunia. Kenapa disebut arad dan dinisbahkan kepada ataupun diidafahkan kepada dunia? Kerana dunia fana, dunia sayafna, akan binasa. Maka bila kita sebut arad saja difahami padanya itu sifat ataupun perkara yang akan binasa, tidak kekal. Kerana arad tidak kekal, arad sentiasa ada tajaddud ataupun sentiasa berubah. Sentiasa ada kemudian hilang, kemudian ada balik, hilang balik, ada hilang balik dan seterusnya. Jadi sifat Allah Ta'ala baqin, sifat Allah Ta'ala kekal. Maka tidak dinamakan sebagai arad. Adapun sifat-sifat hadisah, sifat-sifat yang baharu adalah didahului oleh tiada. Maka boleh dinamakan sebagai a'rad ataupun dinamakan sebagai arad. Jadi itu beza antara sifat qadimah dan juga sifat hadisah. Maka alaqah antara sifat dengan arad adalah umum wa khusus min wajhi. Umum wa khusus min wajhi, betul? Betul, umum wa khusus min wajhi. Ya betul, umum wa khusus min wajhi. Jadi, kenapa kita kata umum wa khusus min wajhi? Eh tidak, umum wa khusus mutlak. Umum wa khusus mutlak, bukan umum wa khusus min wajhi. Kenapa? Kerana semua arad adalah sifat. Tapi tidak semua sifat adalah arad. Kenapa kita kata gitu? Kerana semua arad dipanggil sebagai sifat. Hatta sifat-sifat makhluk ataupun sifat-sifat manusia dipanggil arad dan dipanggil sebagai sifat. Tetapi sifat khusus bila kita bincangkan perkara-perkara yang qadim, maka khusus kepada qadim. Adapun perkara-perkara yang hadis boleh dinamakan sebagai sifat dan boleh dinamakan sebagai arad. Maka kita sebut semua sifat, semua arad adalah sifat. Tapi tidak semua sifat adalah arad. Kenapa? Kerana bersendirian sifat-sifat Allah Ta'ala yang qadim dan tidak dinamakan sebagai arad. Betul? Ke umum wa khusus wajhi? Umum wa khusus? Tidak. Umum wa khusus wajhi yang betul. Betul tak? Umum wa khusus wajhi. Sebab apa? Sebab bila kita bincangkan sifat hadisah, maka dia adalah sifat dan dia adalah arad. Tapi kalau kita bincang sifat qadimah, maka dia adalah sifat tapi bukan arad. Dan bersendirian arad pada sifatun hadisah. Dan bersendirian sifat pada sifatun qadimah. Berhimpun arad dengan sifat pada apa? Pada sifat yang hadisah. Kita boleh kata dia adalah sifatun, apa nama, dia adalah sifat dan dia adalah arad. Baik. Jadi, itu ada beza. Bagi yang membezakan, ada yang tidak membezakan. Khulasah kepada perbahasan antara qadim dan juga azali, hari itu pun kita ada bincang sikit lah, tapi tidak kita ambil kedua-dua, apa nama, makna qadim adalah ma la yasbiku ataupun ma la awwala lahu fil wujud. Itu makna qadim. Ma la awwala lahu fil wujud. Maknanya perkara-perkara yang wujud yang tidak ada permulaan. Maka padanya itu perkara-perkara wajibat. Tapi apa makna azali? Ma la awwala lahu mutlaqan, sawa'an mawjudan au ma'duman. Nampak? Jadi perkara-perkara yang ma'dum, ada juga perkara-perkara yang ma'dum dipanggil azali juga. Tetapi qadim syaratnya mestilah benda ataupun perkara itu wujud. Sebab itu kita takrifkan azali adalah ma la awwala lahu mutlaqan. Qadim ma la awwala lahu fil wujud. Maka benda yang tak ada permulaan tetapi pada yang wujud sahaja. Jadi benda yang ma'dum tidak dipanggil sebagai qadim. Hanya perkara yang, kalau perkara yang ma'dum, kita boleh kata dia azali tapi kita tak panggil sebagai qadim. Khilaf disebutkan oleh para ulama' pada perbahasan tersebut. Ada yang mengatakan mutaradifan. Ada yang mengatakan mutaradifan. Kalaulah kita ambil takrif tersebut, takrif yang saya sebut tadi, qadim adalah mala awwala lahu fil wujud dan azali adalah mala awwala lahu mutlaqan.
Maka sifat Allah Ta'ala qadim. Sifat Allah Ta'ala qadim. Tidak disifatkan dengan azali. Tapi itu khilaflah. Imam Sa'aduddin Taftazani ada pendapatnya sendiri. Tetapi yang kita pegang dan pada jumhur kebanyakan mutakallimin menyebutkan qadim adalah ma la awwala lahu fil wujud dan azali adalah ma la awwala lahu mutlaqan. Sawa an kana wujudan aw adaman. Sama ada wujud ataupun adam. Kalau kita jadikan qadimah qadim dan juga azali mutaradifan. Sama makna. Maka kita boleh kata sifat Allah Ta'ala azali. Tapi ada khilaf lah pada Imam Sa'aduddin Taftazani pada mentakrifkan antara qadim dengan azali. Kemudian itu istilah yang penting juga. Istilah lagi satu yang penting bila kita biasa saya sebut dah sebelum ni iaitu istilah azali, al-azal dan fima la yazal. Bila disebut al-azal maknanya ketika Allah dan zatnya dan juga sifatnya tanpa ada maujudat yang lain ataupun tanpa ada makhluk. Bila disebut fi ma la yazal iaitu ba'dal khalqi selepas penciptaan. Bila disebut al-azal dalam kitab-kitab kalam maknanya adalah fil azal maknanya adalah ketika Allah dan sifatnya tanpa ada makhluk sebelum penciptaan. Kita nisbahkan bila kita sebutkan fil azal maknanya adalah qabla al-khalqi ataupun tak tepat sangat makna qabla al-khalqi. Kita kata apa? Kita kata ketika Allah Ta'ala dan sifatnya. Maknanya tanpa ada perkara lain. Waktu itu dipanggil sebagai azali. Akan tetapi fi ma la yazal ba'da al-khalqi selepas daripada penciptaan. Kalau ada maknanya bermula daripada penciptaan itu dipanggil sebagai dalam istilah kitab kalam fima la yazal. Sebab tu dia kata la yazal sebab nafyu azaliyah. Tapi azal maknanya yang kita sebut tadi la awwala lahu yang tidak ada permulaan hanya Allah Ta'ala sahaja. Qabla wujudi syai' qabla wujudil makhluk. Boleh tapi majazan. Sebab bila kita kata qabla dan juga ba'da yushiru bizaman. Tapi memanglah kita faham dah sekat situ kita kata tak ada zaman dah. Sebab fil azal tak ada zaman. Sebab pada azali zaman wujud bila wujud penciptaan. Sebab nanti kita bincang ataupun tidak saya tak pasti tapi rasa tak ada. Sebab zaman kan kita pernah sebut sebelum ni. Zaman di sisi mutakallimin adalah amrun i'tibari iaitu perkara yang tak wujud dekat realiti. Yang hanya wujud dekat zihin saja. Sebab apa? Zaman ni adalah muqaranah saja. Contohnya apa? Contohnya kita kata muqaranah perkara yang maklum dengan perkara yang mubham liizalatil ibham untuk menanggalkan ibham. Contohnya kita tak tahu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir tapi kita tahu tahun gajah. Maka macam mana kita macam mana boleh terjadi zaman bila kita muqaranah dua perkara yang maklum dengan yang mubham. Bila kita kata Nabi lahir tahun gajah. Jadi ada zaman. Banjir besar berlaku zaman ataupun ketika Nabi Nuh menjadi Rasul. Jadi ada muqaranah zaman. Kita kata apa? Contohnya azan berkumandang ketika matahari terbenam. Jadi dekat situ ada muqaranah dua. Bila orang tanya bila azan maghrib bila orang azan maghrib? Kita kata bila matahari terbenam. Jadi matahari terbenam tu amrun maklum. Azan maghrib amrun mubham. Bila kita muqaranah jadilah zaman. Sebab itu disebut muqaranatu mutajaddidin ma'lumin bimutajaddidin mubhamin liizalatil ibham. Itu makna zaman. Jadi zaman ni perkara dan zaman ni hakikat zaman juga min mawaqifil akli. Disebut oleh para ulama daripada perkara-perkara yang akal tak boleh nak idrak. Hatta bila awal zaman. Bila yang kita kata zaman yang pertama tak kita bayanglah macam mana pun kita letakkan zaman yang pertama tetap boleh ditakdirkan sebelumnya ada zaman kerana itu disebut oleh para ulama hakikatul zaman min mawaqifil aqli hakikat zaman daripada perkara-perkara yang tak dapat dicapai oleh akal. Kenapa? Kerana bila kita takdirkan zaman yang pertama tetap boleh ihtimal ada zaman sebelumnya.
bukanlah mengisbatkan la awal ataupun mengisbatkan ghair nihayah. Tak, tetap akan ada nihayah. Cumanya akal tak mampu nak idrak perkara tersebut. Sama seperti akal tak mampu nak memahami, tak mampu nak memahami zat Allah Ta'ala secara hakikatnya. Jadi itu dipanggil sebagai mawakiful akli, daripada perkara-perkara yang akal tak mampu nak capai. Baik, balik semula kepada sifatul ma'ani. Bila kita sebut sifatul ma'ani, seperti takrif yang kita jelaskan tadi, kullu sifatin qa'imatin bimausufin za'idatin mujibatin lahu hukman. Daripada sifat 20 Allah Ta'ala, 7 daripadanya adalah sifatul ma'ani. Apa dia sifat ma'ani? Yang pertama adalah al-qudrah. Yang kedua adalah al-iradah. Yang ketiga, al-ilmu. Yang keempat, al-hayah. Yang kelima, as-sam'u. Dan yang keenam, al-basar. Yang terakhir sekali, yang ketujuh adalah al-kalam. Maka ini adalah 7 sifat-sifat ma'ani. 7 sifat-sifat ma'ani. Baik, bila kita kata sifat ma'ani adalah sifat-sifat wujudiyah. Sifat-sifat wujudiyah. Bila disebut Allah Ta'ala ada sifat kudrah, maka sifat kudrah menunjukkan kepada amrun zaidun anil makna ataupun zaidun ala zat. Bila kita kata sifat-sifat ma'ani adalah kullu sifatin qa'imatin bimausufin zaidah, dia bukan semata-mata sifat tetapi ada makna zaid. Berbeza dengan sifat wujud. Sifat wujud semata-mata menunjukkan kepada zat tanpa ada makna zaid. Tetapi sifat kudrah menunjukkan kepada zat dan makna zaid. Contohnya kita kata apa? Sifat kudrah. Bila disebut sifat kudrah, maka disebutkan apa nama pada takarifnya. Contohnya lah, kita ambil satu sifat kudrah. Maka disebut sebagai apa? Sifatun qadimatun qa'imatun bizzat. Yujidu biha wa yu'dim. Maka ada makna tambahan daripada sifat kudrah. Bukan semata-mata dia berdiri pada ataupun qa'imah bizatillahi ta'ala, tetapi ada amrun za'id ataupun maknan za'id. Apa dia? Yujidu biha wa yu'dim. Mengadakan dan mentiadakan. Itu sifat kudrah. Kemudian sifat iradah contohnya. Bila kita kata sifat iradah, sama juga menunjukkan ataupun sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala dan menunjukkan makna tambahan. Apa makna tambahan dia? Yukhassisul mumkinat. Mentakhsiskan, mengkhususkan mumkinat, perkara-perkara mungkin daripada perkara-perkara mutaqabilat. Semalam saya kata mutaqabilat berapa? 8, tapi 6 sebenarnya. Ada 6 bukan 8. Tapi nanti kita akan tafsirkan. Jadi ini kita kata sifat ma'ani. Sifat ma'ani kita sebut tadi kan dalam takrif kullu sifatin qa'imatin bimausuf za'idah. Ada makna za'idah. Maknanya apa? Ada makna tambahan. Mujiban lahu hukman. Mewajibkan mausuf tadi, zat tadi bersifat dengan ataupun hukum yang melazimi sifat tersebut. Jadi bila kita kata kudrah, maka melazimi kaunuhu qadiran. Dan seterusnya lah tadi macam kita bincang. Ala kulli hal, yang kita nak sebutkan dekat sini, sifat ma'ani, sifat-sifat ma'ani ada makna za'id. Sebab itu dipanggil sebagai sifatul makna. Sifatul ma'ani. Kerana ada makna za'id. Bukan semata-mata menunjukkan kepada zat. Jadi macam tadi, kudrah yujidu wa yu'dim. Atau kita kata al-ijad wal-i'dam. Al-sabili ta'thir. Kemudian, al-iradah. Takhsis. Iradah mengkhususkan. Bila kita kata Allah bersifat dengan iradah, maka Allah mentakhsiskan, mengkhususkan perkara-perkara mumkinat daripada perkara-perkara mutaqabilat. Perkara-perkara yang ada taqabul, ada lawan dia. Contohnya apa? Contohnya wujud, adam. Contohnya putih, hitam. Apa lagi? Tinggi, rendah. Kemudian hari ini, esok, zaman. Mesir, Malaysia, tempat. Kemudian apa lagi? Besar kecil pun sama juga termasuk. Jadi ini perkara-perkara mutaqabilat yang ditakhsiskan pada sifat kudrah. Pada sifat iradah. Kemudian kalau kita kata tadi apa lagi sifat sifat ilmu. Contohnya sifat ilmu. Sifat ilmu berdiri pada zat Allah Ta'ala yang menyingkap segala perkara. Maka semua perkara yang wujud
daripada perkara yang wajibat dan juga perkara yang mungkinat. Kemudian daripada perkara-perkara yang ma'dum, perkara yang tiada, daripada mungkinat ma'dum ataupun daripada perkara-perkara mustahilat, kesemua ada di dalam ilmu Allah Ta'ala. Jadi sifat ilmu adalah sifat yang inkishaf, sifat yang menyingkap semua perkara. Wal ihatah, dan meliputi semua perkara. Tidak ada satu pun yang tidak ada ataupun yang terkeluar daripada ilmu Allah Ta'ala. Itu sifat ilmu. Kemudian sifat apa? Sifat ilmu hayah. Sifat hayah. Maka sifat hayah, kita sebut apa? Sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala. Dan sifat inilah yang mentashihkan Allah Ta'ala bersifat dengan kudrah, Allah Ta'ala bersifat dengan ilmu. Kalaulah tanpa kita lihat, ini hanya kiasan sahaja. Kita nak kata, kita nak kiaskan supaya kita faham. Contohnya, seseorang tu bersifat dengan hayah, hidup, dia hidup, maka dia boleh bersifat dengan ilmu. Boleh tak kalau kita kata dia ada ilmu tapi dia laisa bihayah? Tak boleh kan? Jadi sifat hayah mentashihkan, membenarkan zat tadi bersifat dengan sifat-sifat yang lain daripada ilmu, kudrah, iradah dan sebagainya. Kemudian sifat samak. Sifat samak juga bersifat inkishaf pada perkara-perkara mawujudat. Maknanya daripada, kalau kita kata as-sam'u, apa nama, Allah Ta'ala inkishaf daripada perkara-perkara mawujudat, daripada masmu'at, perkara-perkara yang boleh didengar. Al-basar, perkara-perkara mubasarat, inkishaf juga. Kemudian yang terakhir sekali, al-kalam. Al-kalam adalah sifat yang berdiri pada Allah Ta'ala, yang mana bukan suara dan bukan huruf. Dan sifat kalam, kita kata, bukanlah, kalaulah dinisbahkan kepada zat Allah Ta'ala, maka ia adalah terkaya ataupun suci daripada huruf dan suci daripada bunyi. Tafsilan dia nanti kita akan masuk satu persatu, ini hanya gambaran saja saya nak bagi. Maka bila kita sebut sifat-sifat ma'ani, maka sifat-sifat ini berta'aluk ataupun ada muta'allaqat dia. Apa makna muta'allaqat? Contohnya kudrah, kuasa. Kuasa itu, sifat berkuasa ataupun sifat kudrah itu berada pada perkara apa? Contoh kita kata perkara yang terkena kepada sifat kudrah adalah daripada perkara-perkara mungkinat. Sebab apa? Sebab perkara yang wajib tidak ada ijad dan i'dam pada dia. Kemudian perkara yang mustahil juga begitu, tidak ada ijad dan tidak ada i'dam. Sebab apa? Sebab sifat kudrah, kita panggil kerja sifatnya adalah ijad dan juga i'dam, mengadakan dan mentiadakan. Baik, perkara yang wajib mesti ada, tak boleh tiada. Yutasawwaru fil akli, ma la yutasawwaru fil akli adamu. Maka dia sentiasa ada. Maka sifat kudrah tidak terkena kepada perkara-perkara yang wajibat. Begitu juga perkara mustahilat. Sebab apa? Sebab mustahilat tak boleh ada, sentiasa tiada. Ma la yutasawwaru fil akli wujuduhu. Maka sentiasa tiada. Maka tidak adalah sifat kudrah pada perkara-perkara mustahilat. Baik, kita nak pecahkan sifat-sifat ma'ani ini bi'tibari muta'allaqatiha, melihat kepada muta'allaq bagi sifat tadi. Apa makna muta'allaq? Contoh macam saya sebut tadi, kalau sifat kudrah, maka dia yata'allaqu bil mumkinat. Yata'allaqu bil mumkinat. Itu kita kata muta'allaqat kepada sifat-sifat ma'ani. Baik, daripada sifat ma'ani terbahagi kepada dua pembahagian dari segi muta'allaqnya. Baik, kita akan bincang satu-satu. Ini istilah, jadi kena satu persatu. Hari ini tak baca kitab lah kot. Kita terang mustalahat yang penting di dalam ilmu kalam, perbahasan sifat ma'ani. Sifat-sifat ma'ani bi'tibar muta'allaqatiha. Baik, sebelum tu, kalau kita kata at-ta'alluq, apa makna ta'alluq?
Nah, ini antara perkara yang agak rumit sikitlah dalam ilmu kalam, tapi kita bincang juga. Walaupun dalam kitab nanti hanya dibincangkan pada sifat qudrah sahaja, tapi kita tahu secara umum. Apa makna ta'alluq? Ta'alluq adalah talabu as-sifah amran zaidan ala al-ma'na. Talabu ad'i ala qiyamiha bizzat. Talabu sifati amran zaidan ala qiyamiha bidzat. Ini makna ta'alluq. Hafal makna ta'alluq. Ta'alluq adalah talabu sifat. Sifat tadi meminta. Meminta apa? Amran zaidan. Perkara tambahan selain daripada dia berdiri pada zat Allah Ta'ala. Dapat tak tadi? Macam sifat kudrah tadi. Kita kata sifat kudrah, sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala. Yujidu biha wa yu'adim. Nampak ada amran zaidan anil an qiyamiha bizzat. Itu kita kata ada ta'alluq. Dapat tak? Dapat tak? Itu makna bagi at-ta'alluq. Tak apa, dengar dulu. Ini istilah-istilah yang kita akan guna di dalam perbahasan ilmu kalam ataupun perbahasan sifat ma'ani. Jadi ini makna ta'alluq. Jadi ta'alluq apa ya? Talabu sifati amran zaidan ala qiyamiha bizzat. Contohnya macam sifat kudrah. Adakah semata-mata sifat kudrah berdiri pada zat Allah Ta'ala? Tak, sifat kudrah dengan kita kata ala sabilil majaz saja, kita kata dengan sifat kudrah Allah mengadakan dan mentiadakan. Jadi mengadakan dan mentiadakan adalah tambahan daripada berdirinya sifat tadi, sifat kudrah, ke atas zat Allah Ta'ala. Maka itu kita kata ta'alluq. Maknanya ada kerja tambahan. Bukan semata-mata berdiri pada zat, tapi mengadakan dan mentiadakan. Sifat iradah, berdiri pada zat Allah Ta'ala, mentaksiskan perkara-perkara mutaqabilat daripada perkara mungkinan. Dapat tak? Ada amran zaidan. Tu kita panggil amran zaidan anil makna atau an qiyamiha bizzat. Dapat tak? Itu makna ta'alluq. Tak apa, dia agak susah satu sebab benda baru. Lepas tu, dan memang perbahasan ta'alluq ni hatta Syekh Muhammad Nawawi pun kata min ghawami di ilmil kalam. Akan tapi tak apa, kita sebut sebab Syekh Nawawi pun ada sebut nanti isyarat kepada perbahasan ta'alluq. Contohnya, contohnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak jadikan Zaid. Nak jadikan atau tak nak jadikan Zaid. Okay, dapat. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat mengadakan dan mentiadakan. Baik, sekarang ni Zaid. Allah Ta'ala boleh mengadakan Zaid dan boleh mentiadakan Zaid, ataupun kekal Zaid tiada, tak lahir pun dekat dunia ni, tak ada. Sama ada nak jadikan Zaid ataupun biarkan Zaid tiada. Maka itu pilihan. Ataupun ada mutaqabilat al-adam wal-wujud. Maka sifat iradah bukan semata berdiri pada zat Allah Ta'ala, tetapi mentaksiskan perkara tadi, iaitu ada ataupun tiada Zaid. Sebab itu kita kata sifat tadi itu berhajat kepada ataupun ada amran zaid, perkara tambahan daripada zat, daripada dia berdiri ke atas zat. Okay, baik. Contoh sifat hayah. Sifat hayah, contoh seseorang tu hidup, sifat hayah. Ada tak amrun zaid daripada sifat hayah? Okay, contoh ni kita tanpa melihat sifat qadim. Contohnya seseorang hidup. Daripada dia bersifat dengan hidup, ada tak kerja daripada sifat hidup? Ada tak? Ha? Kerja apa? Tak ada. Sebab bila seseorang hidup, dia hiduplah. Dia hiduplah. Beza tak kalau dia ada kudrah? Kalau dia ada kudrah, dia boleh buat benda. Baik, kalau dia hanya semata-mata hidup, ada tak amrun zaid? Tak ada, semata-mata dia hidup. Sebab itu nanti disebut sifat hayah adalah sifatun musahhaha. Sifat yang mentashihkan satu zat itu bersifat dengan sifat-sifat yang lain daripada ilmu, daripada kudrah. Dapat tak? Ha, itu kita kata ada ta'alluq ni, sifat tadi berhajat kepada benda lain. Tapi sifat hayat tiada ta'alluq. Kenapa? Kerana sifat hayat semata-mata sifat yang mentashihkan. Maka dia tak ada kerja. Maksudnya kalau kita tanpa melihat sifat Allah Ta'ala. Seseorang hidup. Dia hidup, hiduplah. Ada makna tambahan ke? Tak ada. Dapat tak? Jadi daripada pembahagian, daripada sifat-sifat
Ma'ani ini melihat kepada muta'alab dan juga ta'alubnya juga, nanti kita akan pecahkan, terbahagi kepada dua. Ada kismun la yata'allab, kisim, sifat yang tidak ada ta'alub. Kemudian kismun yata'allab, yang ada ta'alub. Baik, kismun la yata'allab tadi kita kata sifat al-hayah. Sifat al-hayah. Baik, bila disebut, apa yang dimaksudkan dengan sifat hayah? Kita kata sifatun qadimatun qaimatun bidhatihi ta'ala tusahhihu tusahhihu lahu ayyata sifa bil ilmi. Ini takrif yang ada dalam kitab lah saya ambil. Wa ghairihi min sifat al-ma'ani. Sifat hayah, sifat yang tidak ada, tidak ada ta'alluq. Satu-satunya sifat daripada tujuh sifat ma'ani yang tidak ada ta'alluq. Sebab apa tak ada ta'alluq? Macam kita sebutkan tadi, sifat itu sendiri semata-mata menunjukkan kepada zat dan hanya mentashihkan. Tak ada kerja tambahan, tidak ada amrun zaid. Berbeza dengan sifat-sifat ma'ani yang ada ta'alluq. Dapat? Jadi kita tak kata sifat hayah berta'alluq kepada wajib ke mustahil, tak ada. Sebab apa? Sebab tidak ada muta'alluq, tidak ada ta'alluq. Tidak ada ta'alluq pada dia. Baik, kemudian kismun ya ta'allaqu bihi terbahagi kepada tiga. Yang pertama apa? Ya ta'allaqu bil mumkinat. Ya ta'allaqu bil mumkinat. Apa dia sifat yang berta'aluk dengan perkara mungkinat? Yang pertama adalah al-qudrah. Maka qudrah berta'aluk kepada perkara-perkara mungkinat. Sifat qudrah hanya terkena kepada perkara-perkara mungkinat. Sebab apa? Apa makna sifat qudrah? Kita kata sifat qudrah sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala yujilu biha wa yu'din. Yang ni kita kata ala sabili at-ta'thir, kerana dia memberi kesan ada dan tiada. Sifat qudrah memberi kesan ada dan tiada. Jadi yang ta'alluq, yang berta'alluq dengan perkara mungkinat, salah satunya adalah sifat al-qudrah. Dapat? Baik. Kemudian yang kedua apa dia? Yang kedua adalah sifat al-iradah. Iradah juga begitu, berta'aluk dengan perkara-perkara mungkinat sahaja. Kenapa? Kerana pada sifat iradah ada takhsis, ada mengkhususkan. Maknanya belum jadi, belum ada, tetapi nak takhsiskan daripada perkara-perkara mutaqabilat. Jadi apa yang dimaksudkan dengan sifat iradah? Sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala tukhassisu bizatihi ta'ala tukhassisu biha ataupun yukhassisu biha al-umur al-mumkinat. Ni dalam ini saya ambil daripada kitab juga. Yukhassisu biha al-mumkin yukhassisu biha al-mumkin يخصص بها الممكن من الأمور متقابلة من الأمور المتقابلة. Itu sifat iradah. Sifat iradah adalah sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala, mentakhsiskan dengannya itu perkara-perkara mungkin daripada perkara-perkara mutaqabilat. Apa makna perkara mutaqabilat? Perkara yang ada lawan dia. Contohnya ada tiada, disebut di dalam bait syair menghimpunkan perkara-perkara
mutaqabilat. Disebutkan apa? Disebutkan al-mumkinatu, al-mumkinatul mutaqabilatu. Al-mumkinatu, saya tulislah nanti pada mana ya. Al-mumkinatu. Al-mumkinatul mutaqabilatu wujuduna. Wujuduna al-adamus sifatu. Wujuduna al-adamus, wujuduna, wujuduna, wujuduna wal-adamus sifatu. Al-mumkinatul mutaqabilatu wujuduna wal-adamus sifatu. Azminatun amkinatun, azminatun amkinatun jihadu. Azminatun amkinatun jihadu. Kadal maqadiru, kadal maqadiru rawathiqatu. Rawa as-siqatu. Jadi ini perkara-perkara mutaqabilat as-sit. Perkara-perkara mutaqabilat yang enam. Apa dia? Yang pertama, wujud dan adam. Ini yang pertama. Wujud dan adam. Maknanya, takhsis. Wujud ke adam. Itu yang pertama. Maknanya mentakhsiskan sama ada wujud ke tidak wujud. Maka itu yang pertama. Jadi, taqabul antara wujud dan juga adam. Kemudian yang kedua apa? Yang kedua, sifat. Sifat ni apa? Sifat ni perkara-perkara yang berbentuk sifat lah. Contohnya putih, hitam, itu sifat. Jadi taqabul di antara putih, hitam. Ditentukan putih ke hitam, putih ke merah dan seterusnya. Yang kedua. Kemudian azminah. Azminah zaman. Hari ni ke esok? Zaman Nabi Nuh ke zaman Nabi Isa contohnya? Jadi itu azminah. Allah tentukan dah. Allah tentukan yang apa nama, contohnya Firaun pada zaman Sayyidina Musa, contohnya macam tu. Namrud pada zaman Sayyidina Ibrahim. Jadi Allah tentukan perkara tersebut. Dapat? Kemudian amkinah, tempat. Mesir, Malaysia. Jadi Allah tentukan Sayyidina Musa di Mesir contohnya. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di apa nama, Haramain. Maka itu adalah takhsis pada tempat. Kemudian jihad, jihah, jihah. Maknanya arah. Ataupun contohnya macam kita kata apa? Timur, barat. Jadi itu adalah bentuk bentuk apa nama, mutaqabilat. Barat, timur, utara, selatan. Maka itu adalah jihad. Kemudian maqadir. Maqadir ni miqdar lah. Kita kata tinggi, rendah, besar, kecil. Itu semua maqadir. Maka ini adalah taksim al-mutaqabilat as-sitt. Mutaqabilat yang enam. Maka sifat iradah Allah Ta'ala mentaksiskan perkara-perkara mungkin daripada perkara-perkara mutaqabilat. Dapat tak? Okay, itu sifat apa? Sifat iradah. Itu adalah sifat sifat iradah. Maka sifat iradah adalah takhsis. Sifat iradah adalah at-takhsis. Kalau sifat kudrah tadi, ta'thir. Memberi kesan, memberi bekas. Sebab mengada dan mentiadakan. Jadi sifat nama ni. Jadi ini adalah pembahagian ataupun kita kata pecahan yang kedua, pecahan pertama daripada kisim yang ada ataupun sifat ma'ani yang ada ta'aluk dan dia berta'aluk kepada perkara-perkara mungkinan. Dapat? Okey, kemudian yang kedua, yata'allaku bil mawjudat. Berta'aluk dengan perkara-perkara mawjudat. Baik, perkara mawjudat terbahagi kepada berapa? Kepada dua. Benda yang wujud sama ada wajib ataupun mungkin, betul? Benda yang wujud sama ada wajib ataupun mungkin. Itu sahaja yang wujud. Sebab kita ada wajibul wujud dan mungkinul wujud ataupun jaizul wujud. Adakah mustahil wujud? Tak adalah, sebab dia berlawanan. Mustahil adalah adamul wujud dan wujud adalah adamul wujud adalah adamul adam. Itu adalah wujud. Jadi bila kita kata sifat-sifat berta'aluk dengan perkara-perkara mawujudat sama ada wajib ataupun mungkin, apa dia? Sifat yang pertama adalah sifat tu sama. Sifat sama.
Yang kedua adalah sifatul basar. Dan kedua-duanya ditakrifkan sebagai sifatani. Dua sifat. Qadimatani. Qaimatani. Bidatihi ta'ala. Bidatihi ta'ala. Yang kashifu bihima al-mawjudat. Itu adalah sifat samak dan sifat basar. Sifat samak dan juga sifat basar. Bila kita kata sifat as-sam'u adalah sifat yang menyingkap segala perkara-perkara mawjudat daripada masmu'an. Perkara-perkara yang masmu'an. Kemudian al-basar pula, al-basar juga menyingkap segala perkara-perkara yang wujud daripada perkara-perkara mubasarat. Perkara-perkara mubasarat. Dan kedua-duanya mestilah perkara yang wujud. Kerana perkara yang adam la yusma' dan perkara yang adam la yubasar, tidak dilihat. Sebab dia tiada. Baik, itu adalah pecahan yang kedua daripada isim yang ada ta'alluq. Yang terakhir sekali, yata'allaku bijami' aqsam al-hukmi al-aqli. Baik, aqsam hukum akal ada berapa? Ada tiga. Aqsam hukum akal ada tiga. Apa dia? Wajib, mustahil dan juga mungkin ataupun jaiz. Maka taksim yang seterusnya, yang ketiga, sifat yang mana bertaluk dengan semua perkara-perkara ataupun kepada semua taksim ataupun aqsam hukum akal yang tiga. Aqsam hukum akal yang tiga. Apa dia? Sifat yang pertama adalah sifatul ilm. Sifat yang pertama adalah sifatul ilmi. Apa makna sifatul ilmi? Sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala yang kashifu ataupun ya'lamu biha al-asya. Ini saya ambil ikut apa yang ada di dalam kitab, takrif yang ada dalam kitab. Jadi al-ilmu adalah sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala ya'lamu biha al-asya. Maka ala sabil inkishaf. Maksudnya inkishaf wal-ihatah. Wal-ihatah. Baik. Sama juga macam sifat samak dan basur. Sifat samak dan basur juga inkishaf. Menyingkap perkara-perkara masmu'at dan perkara-perkara mubasarat. Tetapi ilmu Allah Ta'ala inkishaf pada semua perkara-perkara daripada wajibat. Maka Allah tahu perkara yang wajib, perkara yang mesti ada, Allah Ta'ala tahu. Kemudian perkara yang mungkin ada, perkara yang memungkinat juga Allah Ta'ala tahu. Dan perkara yang mustahilat juga Allah Ta'ala tahu. Maka sebab tu kita kata sifat ilmu inkishaf dan ihatah pada semua perkara, menyingkap dan meliputi semua perkara daripada yang wajib, mustahil dan juga yang harus ataupun yang mungkin. Kerana itu kita kata berta'aluk dengan jami' aqsam al-hukmil aqli. Berta'aluk dengan keseluruhan daripada taksimat ataupun pembahagian hukum akal yang tiga. Maka Allah tahu perkara yang wajib, perkara yang mustahil dan perkara yang mungkin. Sebab itu kita kata apa sebelum ni? Allahu alimun bima kana wa bima sayakun wa bima lam yakun law kana kaifa kana yakun. Kalaulah benda tu tak ada, Allah Ta'ala juga tahu. Dan kalaulah benda tu memang tak ada dan akan ada, Allah Ta'ala tahu macam mana dia ada nanti. Kalaulah memang tak ada langsung, Allah Ta'ala tahu. Kalaulah dia ada, macam mana dia ada. Jadi, sifat ilmu Allah Ta'ala meliputi semua perkara. Maka tidak ada satu pun perkara yang tersembunyi daripada ilmu Allah Ta'ala. Tidak ada. Kerana apa? Kerana kalau ada perkara yang tersembunyi, maka itu melazimi kekurangan bagi Allah Ta'ala. Maka, lagi satu perkara, ilmu Allah Ta'ala tidak didahului oleh jahil. Tidak didahului oleh tidak tahu. Kenapa? Kerana Allah tahu daripada azali lagi semua perkara.
Allah Ta'ala tahu perkara yang akan terjadi. Allah Ta'ala tahu pengakhiran seseorang. Allah Ta'ala tahu semua perkara. Maka tidak ada satu pun yang tersembunyi pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana itu kita kata ta'aluk bagi ilmu, bagi sifat ilmu adalah al-inkishaf wal-ihatah. Inkishaf maknanya tersingkap semua benda, tidak ada yang tersembunyi, dan ihatah meliputi semua perkara, daripada wajibat, mustahilat dan juga jaizat ataupun mungkinat. Yang kedua adalah sifatul kalam, juga berta'aluk dengan semua aksam hukum akal. Apa dia yang dimaksudkan dengan sifat kalam? Sifatun qadimatun qa'imatun bidatihi ta'ala laisa bisautin wala harfin wala biharfin. Atau terbalik kalau dalam kitab laisa biharfin bizatihi qa'imatin bizatihi ta'ala laysat biharfin wala sautin. Dan ta'aluknya adalah ta'aluk dalalah. Kerana kalam Allah Ta'ala ada menunjukkan kepada yang wajib. Contohnya Allah Ta'ala kata apa? Kul huwallahu ahad. Maka dalalahnya pada perkara yang wajib. Baik, jadi kalam adalah sifat yang qadim, berdiri pada zat Allah Ta'ala, dan bukanlah huruf dan juga bukan suara. Nanti akan dibincang dengan lebih detail apa yang dimaksudkan sifat kalam bukan huruf dan bukan suara. Dan khilaf ataupun nizak di dalam sifat kalam adalah antara perbahasan dan khilafat yang paling panjang di dalam ilmu tauhid. Dan kerananya lah dinamakan ilmu tauhid sebagai ilmu kalam. Kenapa? Kerana ikhtilaf yang terlalu banyak pada memahami sifat kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan semua tu nanti kita talkhiskan, dibahagikan kepada empat golongan sahaja yang akan bila masuk dalam perbahasan tu kita akan detailkan satu per satu. Maka ini keseluruhan daripada ta'aluk muta'allaqat bagi sifat ma'ani, daripada perkara ataupun sifat yang ada ta'aluk ataupun tidak ada ta'aluk. Macam mana kita nak tentukan kalaulah sifat tadi berhajat ataupun meminta kepada perkara tambahan daripada dia berdiri ke atas zat Allah Ta'ala, maka itu adalah sifat ataupun pembahagian sifat yang ada ta'aluk, berta'aluk. Contohnya macam sifat kudrah. Sifat kudrah bukan semata berdiri pada zat Allah Ta'ala tetapi mengadakan dan mentiadakan. Iradah bukan semata berdiri pada zat Allah Ta'ala tetapi mengkhususkan daripada perkara-perkara mutaqabilat. Kemudian sifat samak dan basar, menyingkapi segala perkara-perkara mawujudat daripada masmu'at dan juga mubasarat. Sifat ilmu, berdiri pada zat Allah Ta'ala dan menyingkap segala perkara daripada wajibat, mustahilat dan juga jaizat. Kemudian sifat kalam, bukan berdiri pada zat Allah Ta'ala sahaja tetapi menunjukkan kepada perkara-perkara wajibat, mustahilat dan juga jaizat, yang mana kesemuanya bukan huruf dan bukan suara. Kerana huruf dan suara melazimi hawadis, melazimi perkara-perkara yang hadis, dan kita menafikan qiyamu al-hawadis bidatillahi ta'ala. Kita menafikan adanya perkara yang berdiri pada zat Allah Ta'ala daripada perkara-perkara yang hadis, perkara yang masbukun bil adam. Kenapa? Kerana perkara yang melazimi hadis adalah hadis. Malazamal hadis fahuwa hadis. Adapun Allah Ta'ala qadim, maka tidak boleh berdiri ataupun tidak boleh ada perkara-perkara hadis pada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Kalaulah kita kata, contohnya kita isbatkan Allah Ta'ala ada tempat. Contoh kita kata Allah Ta'ala bertempat. Allah Ta'ala di arash. Di hadapan kita ada dua perkara sahaja. Sama ada kita mengatakan tempat itu qadim ataupun kita mengatakan Allah Ta'ala hadis. Dan kedua-duanya mustahil. Mustahil tempat qadim dan mustahil Allah Ta'ala itu hadis. Maka menisbahkan Allah Ta'ala pada perkara-perkara yang hadis akan melazimi perkara-perkara yang mustahil. Dan ma lazama atau ma adda ila muhal fahuwa muhal. Benda yang membawa kepada sesuatu yang mustahil adalah mustahil. Dapat?
Jadi jadi ini khulasah perbahasan sifat ma'ani melihat kepada muta'alak bagi sifat tersebut. Baik. Saya ulang lagi sekali supaya kita nampak. Cumanya ada lagi benda kita tak bincang. Tafsilan kepada ta'aluk sifat tersebut. Cuma tu nanti kita akan masuklah, saya tengok keadaan. Adakah kita, sebab hanya dibincang dalam sifatul qudrah sahaja perbahasan tersebut, daripada tafsilan sifat-sifat, tafsilan ta'aluk bagi sifat-sifat yang enam ini, tafsilannya ada. Cumanya kita faham dahulu pembahagian sifat ma'ani daripada muta'alak-muta'alaknya, kemudian makna bagi setiap satu daripada sifat ma'ani. Dan ketahuilah bahawasanya makna yang diletakkan daripada setiap satu sifat-sifat ini adalah bukan makna bilhad, hanya makna birrasmi. Sebab itu disebut di dalam kitab lughatan wa urfan. Dia tak sebut lughatan wastilahan. Kenapa? Kerana tidak ada yang tahu hakikat sebenar sifat Allah Ta'ala. Yang tahu hanyalah Allah Ta'ala sahaja. Tapi kenapa ada ta'rif? Ta'rif ini birrasmi, bil athar sahaja. Ta'rif dengan athar sahaja. Bukan ta'rif bil had, kerana ta'rif bil had mestilah dengan bihaqiqah, bijami'i haqa'iqihi. Tapi kita tidak tahu hakikat sebenar sifat Allah Ta'ala. Yang kita tahu hanyalah sifatnya dan juga secara athar sahaja, secara rasmi sahaja. Ar-rasam, bir-rasmi, laisa bil-haddi. Kenapa? Sebab ta'rif bil-had adalah dengan keseluruhan hakikat sesuatu perkara. Tapi tak ada yang tahu hakikat sebenar sifat Allah Ta'ala melainkan Allah Ta'ala saja. La ya'lamullaha illallahu. Baik. Ada? Okey. Ada soalan untuk ni? Dapat? Ini kita panggil apa? Kita panggil permulaan pertama untuk masuk dalam sifat ma'ani. Sifat ma'ani ada banyak benda yang perlu dibincangkan dan perlu ditafsirkan, tapi sebab perlu kepada penguasaan kita terhadap mustalahat. Sebab tu saya berterang dahulu benda berkait dengan mustalah. Kemudian nanti baru bila kita masuk dalam kitab, kita faham perbahasan tu satu persatu. Baik, kita ringkas saya masuk satu perbahasan. Kenapa kita tengok pada kisim yang ada ta'aluk? Baik, kudrah dengan iradah berta'aluk kepada perkara mungkinat. Kenapa tak boleh berta'aluk kepada perkara wajibat ataupun perkara yang mustahilat? Kena balik semula kepada ta'rif. Apa makna mungkin? Ma yastawi tarafai al-wujud wal-adam. Benda yang sama, dua bahagiannya wujud dan adam. Maka dia sama. Baik, kudrah sifatnya apa? Sifatnya mengadakan dan mentiadakan. Maka mestilah perkara itu boleh terima ada dan boleh terima tiada. Wajib boleh terima ada, boleh terima tiada ke tak? Tak boleh. Sebab wajib mesti ada. Kerana itu tidak berta'aluk pada sifat kudrah. Sebab apa? Sebab wajib mesti ada. Sedangkan kudrah mengadakan dan mentiadakan. Baik. Kemudian, kalau pada sifat iradah, sama juga, bukan, kudrah lagi. Pada perkara mustahil, adakah sifat kudrah berta'aluk kepada perkara mustahil? Kita kata tidak. Kenapa? Kerana mustahil mesti tiada. Boleh terima ada tak? Tak boleh. Maka kerana itu sifat kudrah hanya berta'aluk kepada perkara-perkara mungkinan. Maka, kalaulah ditanya soalan, boleh tak Allah Ta'ala ciptakan Tuhan lagi satu? Boleh tak Allah Ta'ala ciptakan Tuhan lagi satu? Sedangkan Allah Ta'ala ada sifat kudrah. Boleh tak Allah Ta'ala ciptakan Tuhan lagi satu? Boleh tak? Boleh. Kenapa boleh? Boleh tak Allah Ta'ala cipta anak kepada Allah Ta'ala? Kenapa tak boleh? Sebab mustahil. Jadi soalan yang mengatakan boleh tak Allah Ta'ala ada kudrah dan Allah Ta'ala qadiran, boleh tak Allah Ta'ala ciptakan Tuhan lagi satu, kita kata soalan itu pun dah salah. Kenapa? Kerana soalan itu merujuk kepada perkara-perkara mustahilat, sedangkan sifat kudrah hanya kena pada perkara-perkara mungkinat sahaja. Nampak tak? Jadi sebab itu kita kata bila kita ditanya soalan, kenapa?
kena ta'amul dulu soalan tu. Maknanya apa? Kena fikir dulu soalan tu kena ataupun tidak. Sebab kadang-kadang soalan soalan tu sendiri dah salah. Sama macam tadi bila ditanya Allah Ta'ala boleh tak cipta Tuhan lagi satu. Soalan tu sendiri dah salah. Sebab apa? Sebab majal sifat kudrah ataupun kerangka sifat kudrah hanya kepada perkara-perkara mungkinat sahaja, bukan kepada perkara yang mustahilat. Sedangkan soalan kepada ada tak Allah Ta'ala boleh tak cipta Tuhan lagi satu, itu adalah min umuril mustahilat. Kerana apa? Kerana dah sabit sifat wahdaniyatillah fizzat kamman ittisalan wa infisalan. Ittisal dan infisal. Dah sabit dah sifat wahdaniyah. Maka tak bolehlah kita, soalan tu sendiri sudah salah. Soalan tu sendiri sudah salah kerana soalan tu merujuk kepada perkara yang mustahil. Sebab tu saya kata penting kita tahu dia bertakluk dengan mungkinan. Maka otomatiklah soalan tadi itu tak boleh ditanya daripada perkara-perkara yang tidak boleh ditanya. Kenapa? Kerana soalan tu sendiri sudah salah. Kerangka bagi sifat kudrah adalah pada perkara-perkara mungkinan. Baik, iradah begitu juga. Tidak ada takhsis pada perkara wajibat kerana wajibat mesti ada. Dan tidak ada takhsis kepada perkara yang mustahilat kerana perkara mustahilat mesti tiada. Dapat tak? Okay, baik. Kemudian, qisim yang bertakluk dengan perkara-perkara maujudat. Kita kata perkara maujudat ada yang wajib dan ada yang mungkin. Maka otomatik kita tahu sifat ataupun sifat yang bertakluk kepada perkara maujudat tidak bertakluk kepada perkara mustahilat. Kenapa? Mustahilat perkara yang adam. Sedangkan sifat samak dan basar menyingkap ataupun inkisyaf kepada perkara-perkara masmu'at. Dan masmu'at perkara yang maujud. Dan perkara-perkara mubasarat. Dan perkara mubasarat juga maujud. Benda yang boleh dilihat dan benda yang boleh didengar, semua benda yang maujud. Maka kerana itu sifat samak dan basar tidak bertakluk kepada perkara-perkara mustahil. Kenapa? Kerana mustahil adam. Apa makna Allah Ta'ala bertakluk kepada yang wajib? Allah Ta'ala mendengar kalam Allah Ta'ala. Ataupun kita kata Allah Ta'ala inkisyaf zat Allah Ta'ala daripada perkara-perkara maujudat. Kemudian al-basar, Allah Ta'ala melihat zat Allah Ta'ala. Jadi itu makna inkisyaf pada perkara yang wajib. Kemudian inkisyaf pada perkara yang mungkin, maksud dia apa? Allah Ta'ala mendengar benda-benda yang boleh didengar daripada perkara-perkara mungkinan. Allah Ta'ala melihat daripada perkara-perkara yang boleh dilihat daripada perkara-perkara mungkinan. Dapat? Itu makna bertakluk dengan sifat yang bertakluk dengan perkara-perkara yang maujud, mungkinan atau wajiban. Ini Allah Ta'ala inkisyaf sifat-sifat dunia. Ya, inkisyaf juga. Allah Ta'ala tahu semua benda. Sebab tu kalau inkisyaf dengan mana samak dan basar, mana Allah Ta'ala idrak dan memahami yudriku sifatahu wa zatahu. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala ada sifat samak dan sifat basar. Kemudian cuma sebab itu kita kata hakikat sebenar hanya Allah Ta'ala yang tahu. Maka walaupun kita isbat samak dan basar, begitu juga dengan sifat kalam. Nanti kita akan bincang apa dalil. Nanti ada pembahagian lagi satu, cuma itu kita akan bincang pada akhir sifat ma'ani. Sifat-sifat yang mana dalilnya adalah dalil akli dan sifat yang mana dalilnya hanya semata-mata sama'i. Kemudian kita akan bincang kenapa dalil-dalilnya dalil yang sama'i dan kenapa dalil-dalilnya akli. Nanti itu dalam akhir perbahasan ini, perbahasan sifat ma'ani, kita akan huraikan pembahagian tersebut. As-sifat ya ta'atta bihal ijad dengan sifat lam ya ta'atta bihal al-ijad. Itu akan dibahagikan. Baik. Dan samak, basar dan kalam antara sifat yang tidak ada, tidak melazimi padanya ijad. Tidak melazimi padanya al-ijad, iaitu mengadakan ataupun mentiadakan. Tapi beza dengan kudrah iradah, mesti ada baru adanya ijad. Mestilah Allah Ta'ala wujud, baru ada ijad. Mestilah Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kidam baqa' mukhalafatul hawadis dengan qiyamuhu binafsi, barulah adanya ijad. Mestilah Allah Ta'ala alim, ada ilmu, barulah ada ijad. Tetapi ada kelaziman ke samak, basar dan kalam? Itu perbahasan, nanti akan dibincangkan. Dan daripada situlah ada perbezaan pada meletakkan dalil
kepada sifat-sifat ini? Adakah dalilnya akli ataupun sam'i? Nanti akan ada beza. Dekat situ pun ada apa nama perbahasan yang detail jugalah. Baik, yang terakhir sekali, ya ta'allaqu bi jami'i aqsamil hukmil akli. Allah Ta'ala bertakluk, kisim yang ketiga, kisim yang bertakluk kepada seluruh daripada hukum-hukum akal yang tiga. Apa dia? Wajib, mustahil dan juga harus ataupun mungkin. Maka pada ilmu, pada sifat ilmu, Allah Ta'ala tahu segala perkara yang wajiban daripada zatnya, sifat-sifatnya. Kemudian Allah Ta'ala tahu perkara yang mustahilat daripada perkara-perkara yang tidak layak bagi Allah Ta'ala, perkara-perkara yang mustahil akli akan wujudnya, contohnya syarikul bari, semua di dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan daripada dan semua perkara-perkara yang mungkinat juga di dalam pengetahuan Allah Ta'ala. Tidak ada satu pun yang terkecuali dari apa nama daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana itu salahlah mereka yang mengiktikadkan bahawasanya Allah Ta'ala hanya tahu perkara-perkara yang kulliyat saja. Allah Ta'ala tidak tahu perkara yang juz'iyat, seperti yang disebutkan oleh golongan falasifah yang mengisbatkan ilmu Allah Ta'ala hanya inkisyaf kepada perkara-perkara yang kulliyat, bukan perkara-perkara yang juz'iyat. Maka itu menafikan ihatatu ilmillahi ta'ala ataupun inkisyafu ilmillahi ta'ala wa huwa mu'al. Baik, kemudian sifat kalam. Sifat kalam ada kalam yadullu alal wajibat, kul huwallahu ahad. Yadullu alal mustahilat. Kemudian ada kalam yang yadullu ala mumkinat. Maka sifat kalam ta'aluk dengan ta'aluk dalalah. Ada kalam yang menunjukkan kepada yang wajib, ada kalam yang menunjukkan kepada yang mustahil, dan ada kalam yang menunjukkan kepada yang mumkinat. Maka itu adalah sifatul kalam. Tafsilannya nanti kita akan bincang dengan khilaf perbahasan sifatul kalam pada mengisbatkan dan menafikan sifat kalam di dalam firq Islamiah, dalam apa ni kita panggil kumpulan-kumpulan yang adalah ada pendapat ahli sunnah, kemudian ada Hanabilah, ataupun kita tak kata Hanabilah, kita kata mutahambal, orang yang nisbahkan dirinya kepada mazhab Hanabilah, kemudian golongan Mu'tazilah dan golongan Mujassimah ataupun Karramiyah. Sebab itu kita kata dalam sifat kalam khilafnya panjang, dan hakikatnya last sekali nanti kita akan sampai kepada kita tidak tahu sebenar hakikatnya. Sebab itu kita kata belajar, kita sebut pada awal dulu perbahasan berkenaan dengan makrifatullah taala. Sayyidina Abu Bakar Siddiq kata apa? Al-ajzu anil idrak huwa ainul idrak. Kenapa? Bila kita mengetahui dan kita tahu Allah Taala dengan sifat-sifatnya, maka khulasah pada akhirnya kita akan dapat tahu apa? Kita akan dapat tahu bahawasanya makhluk ataupun manusia tak mampu untuk idrak hakikat sebenar Allah Ta'ala. Dan itu adalah sebenar-benarnya kenal kita pada Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana kita mengakui bahawasanya Allah Ta'ala adalah Tuhan yang berbeza dan tidak ada persamaan langsung dengan sekalian makhluk ataupun sekalian perkara-perkara yang hawadis. Kerana itu disebut adamul idrak huwa ainul idrak. Tidak tahu itu adalah tahu, ataupun tidak tercapai itu adalah hakikat pencapaian. Kenapa? Kerana tak mampu pun nak dicapai dan diidrak hakikat sebenar zat Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi ini khulasah pada perbahasan sifatul ma'ani. Selepas ini kita akan tafsilkan satu persatu daripada sifat-sifat ini ikut kepada perbahasan yang ada di dalam matanlah di dalam kitab ini, dan insya-Allah pada rekod yang seterusnya kita berhenti dulu kat sini. Kita masuk lagi sifat-sifat ma'ani ni. Kita akan masuk satu persatu. Cumanya nanti sebelum masuk di dalam perbahasan sifat qudrah, kita akan bincangkan berkenaan dengan tafsilan ta'aluk bagi sifat-sifat yang enam inilah yang ada ta'aluk. Kemudian barulah kita masuk perbahasan satu persatu daripada sifatul ma'ani. Kenapa kita bincang ini dulu? Supaya ada mukaddimah. Sebab perbahasan berkenaan dengan sifat ma'ani ini panjang, beza dengan sifat salbiyah ataupun sifat nafsiyah. Perbahasan itu lebih direct. Tetapi sifat ma'ani tak, sebab ada perbahasan ta'aluk. Apa makna ta'aluk tadi? Talabu sifati amrun za'idan ala qiyamiha bidzat. Mafhum dia kita faham tadi. Maknanya kalau sifat qudrah semata-mata berdiri pada zat ke tak? Ijad wal i'dam. Iradah bukan semata-mata berdiri pada zat, tapi ada takhsis. Sifat ilmu bukan semata-mata berdiri pada zat, ada inkishaf.
Sifat samak basur begitu juga. Sifat kalam ada dalalah. Jadi ada amran zaidan ala qiyamiha bizzat. Tapi sifat hayah ada ke? Tak ada. Sebab kalau kita kiaskan ataupun kita nak bagi faham takrib kepada maksud tak ada ta'aluk tu, kalaulah seseorang tu hidup, kalaulah dia bersifat dengan hidup, ada amran zaid, ada perkara tambahan tak daripada hidup? Tak ada. Tapi kalau ada kudrah, ada, boleh adakan, boleh tiadakan, ataupun boleh buat sesuatu perkara lah kalau kita nisbah pada perkara-perkara hadisah. Dan seterusnya lah daripada perkara-perkara sifat-sifat ma'ani. Baik, ada soalan? Ah, tak apalah, yang tu tinggal ya. Ah, yang tu daripada min syubuhat al-falasifah. Yang tu biar dulu. Saya pergi sebut pula. Tapi tak apa. Ada soalan lain? Tak ada. Okay, jadi insyaAllah kita sambung pada liqa' yang seterusnya. Wallahu ta'ala a'la wa'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.